Halo, assalamualaikum guys, selamat datang lagi di dalam channel FND Ramadan. Pada hari ini kita akan bermain game yang bernama ataupun bertajuk Allahu Akbar. House Builder First Job. Game ni tak silap aku free to play di PC. Korang boleh cari kat Steam, okey. Kita akan membina Igloo ataupun Igloo. Potong sikit-sikit, potong. Okey, nice. Dapat 6 terus. Jom kita buat dulu dia punya build. Oh my wamo. Sindir. Nani. Let's go, kita tekan batu satu. Kita potong. Jom. Wow, ni dah habis. Mana? Okay, sini. Baru. Potong sikit-sikit. Potong sikit-sikit. Okay, sikit-sikit. New skill, I. Oh, master, unlock now. 6 guys. Bina. Kat sini ada buang tau guys. So, jadi kita kena hati-hati. Kita jangan. Dah habis itu. Let's go. Ini macam ada becak-becak sebab kita potong kan. So, dia ada becak-becak sikit. Biarkan semua belah. Allah. Allah banyaknya. Sampai jatuh, geng. 15 blok Igloo kita akan buat lagi, guys. Oh my god. Sumpah dah bagi gila. Diorang main game ni macam satisfying. Oh my. Kita buat dulu lah. Kita pergi dulu. Okay. Satu. Let's go. Mengutip batu. Mengutip batu. Batu. Mengutip batu. Sikit. Wow. Nice. 15. Okay, 15. Kita dah jadi. Apa lagi? Aku kesejukan. Okey. Nanti kita sejukkan, nanti kita boleh mati. Tak silap aku, okey. Aku bukan. Aku tahu game ni sebab meow out. Udah main game ni gila. Satisfying. Okey. Jom. Oi, macam tipis gila dah, guys. Potong elok-elok. Satisfying, guys. Okay, ni dah kosong. 14 je kita dapat. No. Baik. Buat kerja. Dah lah, aku buat kerja sorang-sorang. Kalau aku buat kerja dengan kawan-kawan, tak apa juga. Ini aku buat kerja sorang-sorang. Kita kena cari resource lain, guys. Mana nak cari ni? Sini dah lubang. Sana dah lubang. Mana nak cari lagi? Yes, dapat. 4 before you go. Oh, 11 je ke? Lagi. Run, speed run. Allah. Wah. Oh, situ tak pasang lagi je. Sini. Jom kita pasang.
Okey. Siap. Lepas tu kita siap sini. Ting ting. Tak blok-blok dan ni kan. Rasa macam satisfying. Kita baru buat ni. Wah. Wewe. Aku macam tak kat beku, so kita nak buat kerja lama tak? Okey, kita buat kerja lama. Eh, kita bagi rogi kita je, guys. Okey. Lagi. Lagi. Apa tak cukup? Oh, cukup dia lah. Cukup. Ya. Yang pis habis awan. Kita kena slow-slow, okey, guys. Apa? Papak susah gila. Okay, slow. Nice. Habis terus. Nyong. Yes, okay. Dah complete dah, guys. Outstanding. The main dah siap. Oh, tak ada masuk. Kena kita tinggi sangat. Eh. Oh, ni tak tinggi. Gorilla. Besar sangat. Ni tengah rekod video. Kat mana kita nak cari ni? Sini punya. Lepas tu macam mana? Sebelum tu. Hangatkan badan kita dulu. Tak hangat. Jom. Jom cari. Mana nak cari ni? Eh. Aku masuk lumpur tadi. Mana aku nak cari bongkah ais ni? Yes, jumpa. Pakai nama pakai jauh tempat-tempat dia. Kenapa aku dengar dedak jantung tu? Air dulu. Okay. Seram pula aku. Okay. 7 minit ke aku dah building? Ha. Dah kerja kan? Kerja. Kita ada. Arah sini, geng. Arah sini. Jauh ke lah. Okay, jom. Oh, jatuh banyak. Pum, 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 pum. Gung, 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 gung. Yes. Wow. Wait, macam mana aku nak keluar? Aduh. Crouch. Z. Control. Shift. Control. Oh, control. Tekan control pun tak boleh ke? Tolong. Sekejap. Control. Aduh, macam mana aku nak tu? Aduh. Macam mana aku nak ambil bongkah? Tolong. Help me. Ya Allah. No. Player crouch, player spin, player jump. M. Los. Tak boleh. Tolong. Jangan lompat tu. Oh. Lompat buat apa? Ha? Runway and around. Yes. Let's go. Putus cinta.
Foto. Oh my. Anjing. Untuk survive, so kita buka. Okay. Gerak lu. Aku nak kena buat batu. Diam. Dah 10 minit dah. Nak habiskan sampai sekarang tu. Bolehlah pop. Aku pun tak nak edit banyak. Banyak video dah aku buat hari ni. Penat tau nak buat video. Nice. Nanti aku akan skip pun. Yes, nanti aku akan skip. I want to say you. Oh. Not again. Eh, tukar sini. Tak boleh. Control. Oh, tak dapat lah. Ada jalan aku dapat. Oh wow. Kita nampak ada sini lah. Oh my. Jangan masuk. Ah. Igloo kita dah siap. Tada. Anjing kita kat sini. Anjing. Okay guys, kalau korang tengok, okay sini Igloo dia macam ni je. Okay, cukup lah tu guys. So guys, terima kasih sebab dah tengok video ni sampai full. Dan jangan lupa tengok video-video yang sebelumnya. Dan jangan lupa like, share dan subscribe channel ni. Turn on notification korang. Teng. Tong. Dan juga jangan lupa, kalau korang suka video ni, korang boleh tekan button like. If korang suka channel ni, korang boleh tekan button subscribe. Jumpa lagi di dalam next video.